Rồi. Supaya kita di sana tu boleh dah. Duduk di Pulau Kepah tu. Siapa ke sini tu boleh jamak dah. Boleh dah. Berapa kilometer lebih kuih? 90 lebih dah. Kita kira tu jalan tu. Boleh dah. Lepas tu musafir dah kita ni. Bila jamak takhir, dia apabila jamak takdim, syarat dia kena tertib dan mualat. Apabila jamak takhir tak ada dah syarat tertib dan mualat. Makna ikut mana dulu. Baik. Situ masalahnya. Baik. Jadi apabila ikut orang semaya tamam, ya wajib itmamnya. Ada asal situ. Kita suka kata demo tu semaya kosa, paham ngari tak boleh kosa. Demo tu wi tak boleh kosa, demo noyak boleh kosa. Mu tukar dengan jamak. Mu tak reti kosa dengan jamak tu pun belok balik. Jamak tu himpun ngari dengan isya panggil jamak. Adapun diri satu-satu insya tu boleh jamuk dengan mengarik serta boleh kosa, boleh memendekkan. Semaya lima waktu yang boleh kosa tiga je tu orang duduk pelih tu. Kerana semaya boleh kosa, semaya bahasa empat rekaat je. Lepas tu boleh kosa. Zuhur, asar, insya, empat rekaat boleh kosa belah dua, ambil dua rekaat je. Adapun mengarik, ya tiga, nampak dua setengah. So setengah tak boleh. Pakai tak boleh. Kosa subuh ya dua dah kerak lagi tinggal so pakai tak boleh. Bahkan subuh tu kosa apa tak boleh jamak dengan apa siapa-siapa tak boleh dia tu. Ngarik boleh jamak dengan isyak, zuhur dengan asar. Maka cara jamak tu boleh dua cara. Nak mendulukan isyak dalam maghrib terpanggil jamak takdim. Ataupun nak mentakhirkan maghrib ke dalam isyak, jamak takhir. Apabila dua jamak tu dua panggilan dan dua cara buat, hukum tu baik mari tak serupa. Kalau jamak takdim, syarat kena tertib, yakni kena punya waktu dulu. Nak jamak zuhur dengan asar, kena semayang zuhur dulu baru asar. Padahal zuhur tu lah niat nak semayang asar. Sudah habis salat, jangan sengai lama pada uruh bangun semayang asar. Dia panggil syaratnya tertib dan mualat. Dia putus mualat, tak ada nak jamak dah. Adapun bila kita jamak takhir, yakni kita takhirkan masuk waktu mengarik, kita niat semaya mengarik dalam insya. Tak ada maya tak pun masuk insya, harus tak ada syarat tertib. Ini mazhab kita. Tak ada syarat tertib, nak semaya insya dulu pun boleh, kerana waktu dia masuk dah waktu sungguh. Waktu insya ialah waktu mengarik juga di segi jamak. Maka bolehlah nak pilih mana dulu. Bila boleh dah tu tanya sekali lagi, mana aula? Mana lebih molat? Boleh tu boleh dah, nak mengarik dulu pun boleh, nak isyak dulu pun boleh. Mana molat? Pilih molat. Setiap mazhab kita tu aulanya tua waktu. Maknanya aulah main isyak dulu. Aulah main isyakkan dia tua waktu sungguh. Seolah-olah mengarik tu pair dia. Aulah semaya dia dulu. Aulah saja. Maka dia kala tu nak main mengarik dulu. Boleh. Tetapi kalau mazhab Maliki tak boleh, syarat kena tertib, meroi tertib. Itu dia. Ada ingat masa lagi satu tu ada kita pergi buat bicara apa, biar nak semaya jamak takhir koma nak semaya, patut ada orang Tunisia. Dia orang mazhab Maliki. Dia tanya nak semaya apa, dan muka puak kami puak kita ni nak semaya mana dulu ni. Tanya buat kita dulu, takut jadi pasal ni. Semaya mana dulu ni? Pakat setuju kok semaya asar dulu. Tilik pada aula tadi tu waktu. Bahaya dengar. Bila dia dengar,
Ha ya, ha dia tak leh ya Hindu. Ha kata gini-gini, saudara kita nak tupai jemaah dengan kita. Dia pun jamak takhir pun kita juga. Ha hanya awak mazhab apa? Mazhab Maliki. Oh sungguh Mazhab Maliki tak leh kena wajib. Ginilah dia nak jemaah dengan kita ni, kita sembahyang Zuhur dululah. Kita raikan tertib baru Mazhab Maliki boleh jemaah dengan kita. Ha tengoklah. Kalau itu hak sana ni kita jadi. Siapa pun ya semayalah. Kita ni tu baik mari ingat ko demo semayasya dulu. Moga dah tahunya Allah semaya tua waktu dulu. Allahu akbar ko semayasya dua rakaat qasa makmum. Ba tahayyat awal dan ingat ke salat dah lacahnya bangun rakaat yang ketiga tak imah kita ni apa ni. Ha jadi ternyata kata ihtimal tu imam kali semayasya juga pun boleh jadi dia semayasya tamam. Ha, masa tu tak tahu lagi dia bangun tu. Tak tahu lagi. Boleh jadi dia bangun semayang tamam dia. Boleh jadi kau mengadik. Kita pun salah macam mana. Tu, halo. Bangun. Bangun. Ada nama bangun. Ha, lepas tu tak iman tu. Ya, tiga rekat. Ya, salah lah. Ha, kita bangun. Salah lagi. Sebab kita ha, wajib itmam. Kerana gig. Ha, tak ada. Kita niat dua. Tapi gig ikut imam yang tamam. Wajib atas kita itmamkan. Bukan wajib semula kan? Itu teman semula. Wajib semula. Bukan. Ha, itu je. Maksudlah orang tua ke apa duk kata atas no. Kita nak semaya apa ni nak semaya kuasa tak boleh semaya dengan orang semaya. Ha, tu. Bukan tak boleh. Boleh. Sah semaya jemaah dengan orang semaya tamah. Tetapi kita nak kosa tak boleh. Dari kita ikut semaya tamah, wajib kita kena itmam. Walaupun tu niat aku semaya fardu zuhur kosa dua rakaat. Tapi ternyata tak imam bangun rakaat tiga. Kita wajib itmam. Gitu je lah. Haa. Niat farakah ugi amat ugi. Tak boleh yang wajib itmam. Yang wajib itmam. Nah, nah. Sebab kita pergi ikut dia dah. Bila gigi ikut orang maya tamah, wajib atasnya oleh itmamkan. Nah, wajib atasnya oleh itmamkan. Gitu. Hadum farakah ni, apa dia ni, masalah harum farakah ni wajib itmam. Gitu.